إيه سحسن محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Para pendengar yang dirahmati dan dikasihi sekalian, sila buka muka surat 205 Tafsir Ibnu Kasir jilid yang ke-7. Kita berada pada dua ayat penghabisan di surah yang mulia ni, iaitu ayat 68 dan 69. A'udzu minasyaitonir rajim. Wa man adzallamu man iftara 'ala Allahi kadiban aw kadzdzaba bil haqqi lamma jaa'a. Ah. Alaysa fi jahannam mathwal lil kafirin jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Sadaqallahu al-'azim siapakah yang lebih zalim daripada orang orang yang mengada-ngadakan pendustaan terhadap Allah atau mendustakan yang hak tak kala yang hak itu datang kepadanya bukankah dalam neraka jahanam itu ada tempat bagi orang-orang yang kafir dan orang-orang yang berjihad untuk mencari keridhaan kami benar-benar kami akan tunjukkan kepada mereka jalan-jalan kami dan sungguhnya Allah benar-benar berserta orang-orang yang berbuat kebaikan kita telah pun lihat bisyakil am tentang surah ini bahawa Allah sedang menarik perhatian kita kepada isu mereka yang mengikat hidup mereka dengan patung ataupun ideologi apa pun yang berlawanan daripada Islam seperti kata Syed Qutub dalam Fizil dari quran maka ini merupakan satu lafaz lil intibah bahawa menceritakan tentang laba-laba dan perhatikan dia sudut bahasa Arab bagaimana Allah menyatakan dalam ayat 41 yang lalu yang telah kita bahaskan kama salil ankabuti takhazat baita wa inna awhanal buyuti la baitul ankabut law kanu ya'lamun kalau kita belajar bahasa Arab logiknya patut digunakan di sini ka baitil ankabut ataupun ka khaitil ankabut tapi kenapa Allah لا بيت العنكبوت wa inna wanal buyuti la ankabut ini merupakan satu tasbih. tapi kenapa guna ke huruf lam ini kata para ulama tafsir kita dapat lihat so, contohnya Syekh Jamal al-Qasimi bahawa Allah menyebut di sini bagi intiba ila al-ankabut li ta'kid ala diqati maskani wa quwwati khuyuti bagi menunjukkan kepada kita bahawa laba-laba ni sebenarnya untuk in term of survival dia sebagai satu makhluk yang kecil dia sudah memadai apa yang Allah berikan kurniakan kepadanya kelebihan untuk membuat apa yang kita panggil sebagai spider web itu jadi memadai untuknya kerana ia cukup kuat kalau dibesarkan sebagai contohnya dalam skala merujuk kepada penggunaan manusia kalau perkara semikian dikaitkan dengan manusia pada saiz yang sama maka apa ini panggil skala kalau kita tengok rumah kan apa yang ada dalam perikar tu saiz dia 1 per 1000 contohnya Yang kereta dan sebagainya ini ada dalam kaca ini 1 per 20 contohnya maka kalau dalam nisbah itu kata para saintis contohnya Dr. Ratik Nabulusi membahaskan dalam tafsir beliau yang terkemuka itu bahawa itu cukup memadai dia merujuk pada dakik Kaui Maknanya kuat Tapi untuk kesempurnaan hidup Sebagai satu survival yang lebih daripada itu Maka itu tidak memadai Hanya setakat untuk sementara waktu Bolehlah dipakai begitu Kerana kalau binatang lain datang yang besar Maka akan robol lah rumah tersebut Sebenarnya kita dalam hidup Mesti ada satu target lah Mesti ada satu Apa yang kita panggil Mesti ada satu Kalau kita memiliki kereta ada ETA eh Estimated Time of Arrival Maka begitu juga dalam kehidupan Mesti ada target Jangan anak-anak kita tu Kita biarkan dia bekerja sebagai rider Kerja itu mulia Dapat rezeki sebagai Ya, tapi dalam arti kata untuk satu kehidupan yang lebih baik untuk menyara anak orang sebagai isteri untuk target yang akan datang untuk survival itu tidak boleh tidak akan capai benda itu jadi ayat ini secara tak langsung menyergah kita memberi kesedaran kepada kita tentang jangan jadi umpama laba labah, -labah ni dan saya telah tegaskan dalam kuliah yang lalu mengikut pandangan Dr. Ratib Nabulusi yang banyak menyebut tentang aspek sains bahawa Allah menyebut kata dilala alal -al unsa ini menunjuk kepada uh, perempuan maknanya bukanlah orang perempuan tu hina tidak tapi nak menunjukkan kepada dah lah dia satu benda yang lemah dan dikaitkan pula lemah itu dimaksudkan sebagai orang perempuan berbanyak sangat orang perempuan boleh membuat kerja bandingkan dengan suaminya maka ini merupakan satu ejaz ilmi istimai yang sangat hebat iaitu penyebutan rumah laba-laba dengan huruf lam bukannya kaf kemudian disebut itakhazat sebagai merujuk yang unsa bukannya zakar kerana ini adalah satu kaitan di sudut sains yang telah saya terangkan kepada tuan-tuan dalam kuliah-kuliah yang terdahulu walaupun aspek spider web ni khaitul ankabut ni merupakan macin kawi masik dakik tapi perkara itu semua tidak ada unsur yang kita panggil sebagai survival masa akan datang kerana dia memadai untuk penggunaan masa yang terhad nah, begitu kalau kita kaitkan dengan kehidupan betapa anak-anak kita ni kita kena jadikan dia imam dalam konteks surah Al-Furqan iaitu Allah mengajar kita Rabbana hablana min azwajina wa zuriyatina qurata ayun wa lil muttaqina imama bahawa keterlibatan pendidikan pada ini mestilah target ultimate dia adalah untuk melahirkan anak-anak yang bakal menjadi imam bukannya jadi trend followers apa yang berlaku pakaian dia satu tempat habis semua satu benua iku ikut daripada utara ke selatan daripada timur ke barat semua ikut benda yang sama seolah tak ada stand tak ada prinsipal kita tidak mahu begitu kita tidak mahu jadi seperti laba-laba baik muslim-muslimat rahmatin dan dikasih sekalian dan kita dapat lihat juga dalam sentuhan Quran ketika membawakan tentang laba-laba ini iaitu suruhan Allah SWT supaya orang beriman jangan hilang kompas dalam kehidupan iaitu Al-Quran banyak orang beriman dengan sebab baca Al-Quran banyak orang yang telah masuk Islam maka adakah kita pada hari ini mengambil tanggungjawab umpamanya anak-anak kita anak-anak bujang anak-anak dara yang telah pun masuki alam universiti untuk dia taklifkan kepada mereka bacalah Al-Quran nak terjemahannya terjemahan Abah nak kau baca terjemahan daripada surah Al-Fatihah sampai surah An-Nas kamu tak perlu baca kiraatnya Arabnya kerana tujuan ayah ialah memang tak budi itu satu perkara tapi ayah nak kau faham Al Quran kerana ramai orang masuk Islam orang kekal dalam Islam mereka mendapat hidayah akan baca Al-Quran maka ayah nak kau baca dan bukti kau baca Al-Quran ni nak kau tandakan semua perkataan Allah itu dengan warna hijau nanti Rasulullah dan juga Rasul kau tanda merah contohnya maka boleh tengok berarti nama tu lebih muka surat tu Quran kau dah baca ke semuanya baru ayah, ayah, bagi reward kepada kau di hujung Ramadan ni Nanti sebagai contohnya ayah nak bagi kau 5000 kena baca Quran ni contohnya 1000 ke apa sajalah yang kita harapkan di situ anak-anak berinteraksi dengan Quran kerana bila Allah ceritakan jauhnya mereka ataupun umat yang terdahulu kerana tidak mengikut pedoman yang dibawakan oleh Allah melalui nabi-nabi mereka tu yang jadi mereka istiqjal kafirin bil azab tak nampak masalah so, masa rakus sangat nak kepada nabi itu dia datangkan bukti-bukti kalau bukti tak didatangkan mereka mula protes mengatakan datangkan mazhab dengan segera kerana mereka terlupa bahawa apa yang dibawa oleh Nabi itu merupakan satu penyelesaian kepada berbagai isu yang berlaku dalam kehidupan mereka. Maka dapat kita lihat dalam keterjalinan surah ini seperti disebut oleh Dr. Farid Ansari pakar tafsir dari Maghribi itu bahawasanya keterkaitan ayat Al-Quran ini di bawah prinsip tashjir Al-Quran. Bahawa Al-Quran ini kalau kita tak mul, kita tak dabur, maka kita akan mendapati di merupakan satu pokok yang masik maknanya terikat satu sama lain iaitu asasnya maksudnya adalah membawa kepada kita isu akidah dan lalu dibawa kepada kita bagaimana nak jaga akidah itu jangan menyeliwing. Baik. Jadi dalam ayat ini kita dapat perhatikan lagi iaitu setengah daripada pendapat para ulama mengatakan bahawa ayat ini yang berkaitan dengan ayat terakhir ini adalah satu bentuk jihad yang dituntut kepada manusia untuk melakukannya iaitu orang, -orang Islam itu maksudnya memerangi kaum kufar. Tapi yang sebenarnya maksud jihad yang dikehendaki di sini memang ada unsur-unsur kita dapat lihat perkataan jihad, perkataan munafiqin tapi seperti yang telah kita pelajari al-arjah bahawa yang paling rajih dalam bahasan surah ni seperti pilihan kebanyakan para ulama di surah sebab nuzul bahawa surah ni merupakan makiyah walaupun ada mengatakan beberapa ayat seperti yang kita ceritakan di awal-awal tafsir pertama bahagian pertama siri pertama tafsir surah An kabut ini ada yang mengatakan ayat 1 hingga 11 itu madaniyah contoh seperti turun selepas hijrah tapi yang rajihnya itu yang paling arjah kata para ulama tafsir ini adalah semuanya makiyah maka penyebutan perkataan jihad dan juga munafiqin ini adalah berkaitan dengan persiapan umat Islam untuk menghadapi satu umat baru yang ada di kota Madinah Yathrib yang akan mereka temui bahawa mereka ni mendakwa mereka mengetahui serba-serbi perkara-perkara dari wahyu kepada Nabi-Nabi terdahulu maka istilah ni tu telah mula disuburkan dalam Quran walaupun versi itu masih lagi maki untuk membuat persiapan kepada umat Islam tentang besarnya fitnah yang bakal mereka lalui bila berada di Madinah nanti dan saya nak cerita pada tuan-tuan bagaimana orang Arab ini mereka cukup percaya pada golongan Yahudi kita lihat dalam kitab-kitab sirah contohnya tuan-tuan peluang -tuan, bacalah Syafiq Hafiz Rahman Barakfuri yang telah pun diterjemahkan oleh Yayasan Dakwah Islam Malaysia. Alhamdulillah barakallahu fihim atas usaha mereka untuk menterjemahkan kitab yang unggul ini, kisah sirah Nabi karangan Imam Safi Rahman Barakfuri. Bahawasanya menceritakan orang bahawa Yahudi ini bila umat Islam sampai kat Madinah mereka telah ke setelah menyumpah orang Islam Muhajirin ini mengatakan bahawa kamu takkan beranak, kamu mandul di sini nanti. Maka takutlah orang-orang Muhajirin ini. Tiba-tiba Allah Subhanahu mentakdirkan lahilah puteri yang pertama di kalangan Muhajirin. Siapa namanya? Iaitu Abdullah bin Azubair bin Al-Awwam ini sahabat Nabi yang terkemuka dia sahabat bapak dia sahabat ibu dia sahabat datuk dia sahabat makcik dia sahabat siapa makciknya makciknya merupakan Aisyah radhiyallahu maka lahirnya Abdullah bin Zubair ni dan tuan-tuan yang lupa ya ketika Nabi Assalam ingin berhijrah ke Madinah bersama Abu Bakar berada di Wathur maka wanita ini isteri kepada Zubair bin Awam inilah yang telah menghantar makanan kepada bagi sampai Nabi panggil dengan nama Zaitunitaqin itulah wanita ini walaupun sarat mengandung tapi menghantar makanan untuk Rasulullah dan juga punya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu maka wanita inilah yang pertama melahirkan anak di Madinah. Sebaik sahaja sajalah itu maka penduduk Madinah pun muhajirinnya ansarnya bertakbir kuat-kuat. Allahu akbar. Menandakan ada satu peristiwa besar berlaku maka puak Yahudi pun tahu dah kita punya sumpah ni tak jalan. Jadi persiapan untuk menghadapi satu umat yang merasakan diri mereka hebat dan mempunyai kelebihan banding dengan orang lain ini maka penyebutan kalimah-kalimah ini telah dapat kita perhatikan. Dan kebanyakan para ulama menyatakan bahawa penyebutan perkataan di hujung ini jihad ini maksudkan itu adalah berkaitan dengan apa yang disebut dalam kitab tidak tafsir Allah menceritakan di hujung ini bahawa Jabir meriwayatkan daripada Allah bin Abbas mereka berkata wahai Muhammad tiada yang dapat menghalangi kami untuk memeluk Islam melainkan bimbangnya kami ini bahawa orang akan menculik dan bunuh kami ini kata-kata kabilah Arab ataupun orang yang belum nak masuk Islam jadi Allah SWT menyebut ayat yang penghabisan yang kita bincangkan di sini bahawa Allah menceritakan kelebihan bumi tanah haram itu dan diakhiri dengan iaitu wa yutakhatafun nasu min hawlihim afa bil yu'minuna bi yaftarun kemudian sampai kepada ayat wa man adzrama man allahi kadziban aw kadza bil haqqi lamma jaa alaysa fi jahannam mathwal kafirin dan ayat sekali walladzina jahadu fina lana hadi subulana wa inna allaha la ma'al muhsinin makna mujahadah yang dikehendaki di hujung ni bukan tentang musuh di sudut persenjataan kerana ayat ni seperti yang telah ditekankan surah ni secara keseluruhannya merupakan surah makkiyah jadi belum ada lagi ayat tu saif tak ada lagi ayat peperangan menceritakan tentang pedang tuntutan untuk perang jihad jihad di sudut perangan itu belum ada lagi jadi di hujung ayat ni ternyata merupakan jihadun nafs bahawasanya kesabaran tawakalnya seperti yang telah kita pelajari istiqamahnya dan juga bagaimana mempelajari sirah orang terdahulunya melihat di situ panduan untuk mengelakkan kesilapan yang berlaku jangan berlaku lagi kepada kita yang baca surah ini memanglah menarik perkataan jihad ini seperti disebut dalam tafsir Adawul Munir ala tafsir bahawa li ahli jihad fi hadha al hidayah wal kashf ma laisa li ahli mujahadah qal wa li auza'i wa ibn mubarak iza khtalafan nasu fi shayin fanzur uma alaihi ahli thaqar yani ahli jihad fa inallaha ta'ala yaqul walladheena jahaduu fina lana hadiyannahum subulana wa inallaha la muhsinin ada sebagian ulama mengatakan bahawa ayat ni juga berarti jihad dalam konteks mengangkat senjata dan telah dijelaskan bahawa ayat ni di hujungnya merupakan persiapan minda yang akan bawa kepada persiapan jasmaniah orang Islam untuk menghadapi umat yang ada di Yasrib itu dan cabarannya agak berlainan daripada cabaran menghadapi kaum buta huruf seperti orang Arab Quraisy pun orang Arab yang jahiliah maka persiapan ke arah jihad itu akan berlaku mulai daripada turun ayat ini ini satu pandangan yang menarik yang dikemukakan dalam Tawul Munir ala tafsir lagi kata beliau kata di bawah pandangan Imam Waza'i dan Ibn Mubarak ini merupakan ulama-ulama besar yang hidup zaman dengan Imam Malik Imam Waza'i ini untuk tuan-tuan layak membina mazhabnya sendiri dan memang ada mazhabnya sampai dikatakan apa yang disepakati oleh Waza'i dan juga Al-Thawri dan juga Al Imam Malik maka jadi dari sunnah Nabi SAW maka Imam Waza'i dan juga Ibn Mubarak mengatakan kalaulah berlaku persisihan dalam fatwa ataupun pandangan dalam fiqh, bila ada orang-orang alim ini memberikan pandangan maka rujuklah kepada mereka yang berjihad fazuru ma alaihi ahlus saghar yakni ahlul jihad Fa inna Allah Ta'ala wal ladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allah lama al muhsinin. Itu di hujung ayat ni mengatakan bahawa orang yang berjihad untuk mencari keridaan kami, benar-benar kami akan tunjukkan kepada mereka jalan-jalan kami dan sungguhnya Allah benar-benar beserta -benar orang yang buat baik. Jadi maknanya Allah menunjukkan kepada mereka jalan kebenaran. Jadi mengikuti mereka ini adalah lebih baik, lebih tepat daripada mengikuti pandangan orang yang tidak pergi berjihad. Kerana Allah menjamin bahawa orang yang berada di sagar ini, mujahidun ini adalah mereka yang sentiasa mendapat petunjuk daripada Allah, maka pandangan mereka lebih ikhlas. Dikabarkan bahawa orang pergi berjihad sebagai contohnya di Palestin ke di Bosnia ke beberapa puluh tahun lalu ketika bertemu sebelum melakukannya jihad kalangan mereka mengatakan kami sudah pun bau-bau syurga dan ketika ditanya apa keperluan hidup semuanya tak nampak isi anak-anak yang nampak adalah syurga dan keribaan Allah ikhlasnya mereka maka benarlah kata-kata Al-Auza'i dan juga Ibn Barak bahawa kalau bersisi manusia dengan satu urusan lihatlah pandangan yang tepat itu datang daripada ahli Jihad saya masih ada lagi perkara yang terutang tuan -tuan. itu bercerita tentang orang masuk syurga dan masuk neraka kerana lalat insyaAllah penutup surah ni dalam kuliah akan datang saya akan ceritakan perkara والله اعلم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته